Okey, boleh. Nama saya Noliana binti Ismail. Saya stay di Pahang. Sekarang saya buat bisnes sangkak ayam. Sangkak. Boleh tahan lah. Sambutan memang boleh tahan lah. Sangkak ayam. Saya punya nama dekat page Liana Marketing. Sebelum ni saya memang tak pernah lah apa join program macam ni kan. Lepas tu memang nak refresh balik tu memang susah lah. Program macam ni, kita boleh refresh balik, kita boleh tanya dekat coach apa yang kita tak tahu. Kita boleh jadi tahu lah, daripada tak pandai main WeChat boleh pandai main WeChat lah, semualah. So far kita punya sangka ayam pun alhamdulillah memang banyak sambutan jugalah melalui page dan marketing lah. Follower lepas je kita belajar macam ni kan, dulu saya 300 je, sekarang alhamdulillah dah ada 1000 lah. Terima kasih lah kepada TMB Elsas eh. Okay, TMB Elsas sebab buat program macam ni. Sebab kita pun daripada zero yang tak tahu apa-apa, so kita boleh jadi tahu apa-apa tentang apa barangan China. Lepas tu atas program jugalah. Yelah, sebelum ni mungkin kita tak ada duit ke apa. So ada program macam ni, so kita boleh jadi macam lagi skill kita pun boleh lagi improve benda semua kan. So alhamdulillah, terima kasih TMB Insight sebab buat program macam ni, tak ajak saya macam ni. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak.